guys, sekarang ini Mia berada di Stadium Darul Makmur Kuantan untuk menyaksikan perlawanan Liga Super di antara Seripang FC dan juga Sabah FC. Dah lama sebenarnya tak sampai dekat Stadium Darul Makmur ni. Jadi jomlah kita usah sikit apa yang menarik di sekitar stadium sebelum sepak mula kejap sahaja lagi. Nak tanya sikitlah abang ni yang tengah dokong anak dia ni. Bang, ni anak ke adik? Anak. Anak ala comelnya. Okey. Malam ni agak-agak bang boleh menang tak? Boleh. InsyaAllah boleh menang. Ini dah first time ke atau hari tu ada datang tak? Ni yang kedua kat Stadium Darul Makmur. Hari tu menang kan 4-1 kan dekat sini kan first game. So malam ni agak-agak menang berapa ni dengan Sabah? Dengan Sabah je senyik sikitlah 2-0 dia. Adik menang berapa malam ni? 2-1. 2-1. Hogo Pahang Hogo. Malam ni agak-agak Sabah ni dapat menang berapa? Mesti menang 2-1 kot. 2-1. Yuk. 2-1 je kan. 2-1. Radu tetap Radu. Datang daripada mana? Jangan kata datang daripada Kuantan eh. Orang Sabah. Orang Sabah. Sabah. Original Sabahan. Okey. Bini Sabah. Bini Sabah. Malam ni agak-agak menang berapa? 2-1. 2-1. Apa? 2-0. 2-0. Radu tetap Radu. 3-0. Sabah menang. Suka siapa? Dominic. Dominic tak. Dominic memang ramai suka. Semua nak Sabah pun ramai suka Dominic. So malam ni kira support Sabah ke support Pahang? Sabah. Sabah. So menang berapa? 2-0. 2-0. Radu tetap Radu. Nak menang berapa Sabah? Menang 1-0 je. 1-0 je. Ya. Cukup lah. Siapa pemain kegemaran Putra? Pahang. Pemain. Okey, bang menang berapa malam ni kakak? Kohlah menang 2-0 Pahang hari ni. Pahang sama 2-0. Pahang 3, Sabah 0. Allah, Pahang, Allah. Datang dengan siapa adik manis? Datang dengan ayah. Ayah. Abah. Abah. Terus malam ni jadi ayah eh? 10. 10. Menang 2-0. 2-0. Hogo Pahang Hogo. Sedondon ni. Satu family ni semua ni. Satu family satu. Daripada mana? Kuantan. Saya daripada Kuantan. Kuantan. Buah daripada Johor. Daripada Johor. Cukup Pahang ini. Dipaksa sokong. Tapi semalam sokong Johor tak? Sokong. So, malam ni agak-agak menang berapa? 3-0. 3-0 eh? Tak bagi chance. Siapa skor 3 tu? Kepah 2. Skuero 1. Bang suka player mana? Saya suka yang paling setia dengan Pahang, Azam Aziz. Okey, Azam Aziz. Hogo Pahang Hogo. 2-0. 2-0. 2-1. 2-1. How's the atmosphere here? Yeah, of course, difficult to play away. Lots of loud Pahang home fans. So I think, yeah, amongst the conditions, it was tough and yeah, a good point. Aguero, you injured? Yes, I'm injured. What kind of injury? The groin side. I do a lot of effort against Selangor game. And today we agreed with the coach before the game start to don't force to play because the injury can be worse after. So I spoke before the game start with the coach. We agree that if the team don't need me, just don't force to play because to care about my injury for the next game. So the team do really well today. Satu tak? Satu mata je? Okay, puan hati Pahang terbaik. Okay, dapat satu mata. Tak kalah lagi. Okay, setakat ni. Good, Pahang. Go, Pahang. Best tak tengok game tadi? Best. Suka tengok siapa? Suka tengok Azam. Azam ramai ya peminat Azam kat sini. Alright, thank you. Sampai tertidur anak tengok game. Dia skor tadi. Penat ah. Okey, satu mata. Malam ni satu mata puas? Ya, yeah, alhamdulillah puas hati. Main pun dah okey. Cuma tak ada luck jelah. So, win-win situation lah. Seri terbaiklah untuk Seri Pahang. Okay. Cuba lagi nanti. Puas hati tak fans? Puas hatilah. Kita pun datang away jauh-jauh sini, puas hatilah. Yeah. Kan? So, ada apa-apa tak you nak cakap dekat pemain-pemain yang dah berjuang dalam good job tu ya.
Radu tetap Radu.